Jabatan Kemajuan Masyarakat atau KEMAS menyasar untuk melahirkan 140,000 hufaz cilik menjelang 2026 dan setakat Ogos 2024, sebanyak 4,145 tabikah KEMAS melibatkan 62,175 kanak-kanak telah mengikuti program Pratafis setakat ini. Di Johor bermula 2023 hingga 2024, sebanyak 552 kelas tabika KEMAS mengikut program Pratafis dengan penglibatan 7,758 kanak-kanak. Sehubungan itu, Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, menawarkan modul pembelajaran itu kepada kerajaan negeri seperti yang telah dihasilkan dengan kerjasama antara KEMAS, Yayasan Pahang dan Gabungan Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran Kebangsaan PINTA. Dan kombinasi daripada tiga organisasi ini berkewujudlah tabika KEMAS Pratafis ini. Kalau Wadi Farid mahu menciplak sistem itu, by all means gunakanlah peluang ini untuk tadika di negeri Johor. Kita tak ada copyright, tak ada copyright, inilah copyright daripada Allah SWT. Ahmad Zahid berkata demikian pada majlis pelancaran program Pratafis peringkat KEMAS Negeri Johor pada Ahad.